bagi saya amat berharap ada kerajaan terutamanya supaya melihat dengan lebih teliti dan lebih serius kekesanan ekoran eh, daripada pelaksanaan SST eh dalam sektor pembinaan. Eh kerana sebelum ini kita dalam sektor pembinaan telah dikenakan SST dalam pelbagai peringkat dalam pembelian bahan binaan kita dikenakan SST dalam urusan dari segi teknologinya kita kena SST begitu juga dalam pelatihan kita dikenakan SST dalam segenap angle yang kita ada urus niaga kita telah pun dikenakan SST so that mean kerajaan mengumumkan untuk pengenaan SST dalam sektor pembinaan secara langsung berasas kepada uh, nilai kontrak terutamanya yang difahamkan 1.5 juta ke atas tentu sekali akan berlaku kenaan cukai ataupun SST berganda itulah kita tentu dan ini tentu sekali uh, kesan bebanan kosnya akan ditanggungkan oleh kontraktor itu sendiri terutamanya bagi projek-projek di dalam pelaksanaan Sebelum ini kita belum selesai dalam masalah bebanan kos ekoran daripada S, kenaikan SST secara umum daripada 6 ke 8%. Pun berisi masa tersebut kontraktor telah pun menanggung kenaikan bebanan kos sebanyak 2%. Kalau ini dikenakan 6% sekali lagi tanpa melihat kekesanan secara keseluruhan uh, kepada terutama pada harga penilaian semula tambahan harga kontrak itu sekali bebanan kosnya akan ditanggung oleh pihak kontraktor itulah saya mengharapkan sebelum kerajaan mempericikan kaedah pelaksanaan SS ini supaya kerajaan mengambil kira dan menerima pandangan semula daripada pemain-pemain industri di lapangan kesan sebenar kepada kontraktor dan juga kepada pembinaan itu sendiri sebab kita bukan sahaja bercakap tentang bebanan kos tapi kita melihat kesannya kepada kualiti dan juga kesempurnaan perjalanan pembinaan itu sendiri kerana kesannya apabila kita menghadapi bebanan kos tentu sekali tidak mesti akan berlaku kelewatan dalam penyiapan kerja dan lebih serius mungkin akan berlaku projek-projek yang sakit dan akhirnya asrak kerajaan yang muni tak tercapai dan tentu sekali kemudahan kerajaan rakyat pun juga akan terencat apa ni hasrat untuk penggunaannya sebab saya melihat eh, SST ini kalau dikenakan direct kepada sektor pembinaan tanpa penelitian yang lebih teliti dan lebih serius, saya bimbang kesannya bukan kesan yang positif kepada sektor pembinaan negara tapi memberi kesan yang lebih negatif kepada kesempurnaan perjalanan projek-projek. Ya, saya sebelum ini ada bulan April, awal bulan April telah pun dijemput oleh pihak CIDB membincangkan perkara ini secara tidak langsung sebab pelaksanaan sebenarnya benar adalah oleh pihak uh, Kementerian Kuranggan. Uh, jadi nampaknya pembincangan tersebut tidak menghasilkan uh, sesuatu yang sebenarnya. So menjadikan uh, pelaksanaan terus dijalankan juga pada bulan Julai itu kita mungkin sekali lagi saya nak meminta supaya penangguhan pelaksanaan ini sekurang-kurangnya bagi tempoh setahun supaya kita boleh lihat uh, satu kaedah yang terbaik Memang saya yakin kerajaan bukan saja berhasrat untuk menambah income kepada kerajaan tapi ia mesti melihat juga impak sebenar kepada pengguna kepenggunaan yang terakhir iaitu rakyat Nah, ini penting dan yang keduanya saya melihat sekiranya kerajaan terpaksa juga berhasrat untuk meneruskan SST dan sistem pembinaan saya minta supaya biarlah dikenakan kepada projek-projek yang baru dikeluarkan tawarannya selepas Julai jangan dalam projek, -projek dalam pelaksanaan kerana kalau dalam pelaksanaan tentu sekali 6% itu adalah tambahan kos yang jelas kepada uh, kontraktor ataupun dalam pelaksanaan projek kita memang telah men mengutip pendapat daripada ahli-ahli dan juga kepada kontraktor-kontraktor uh, yang sebenarnya dalam sektor pembinaan ini, kita telah pun dikenakan levy oleh CIDB, jadi saya rasa untuk sektor pembinaan ini agensi yang paling tepat untuk membuat pelarasan dari segi kutip cukai ataupun sebahan levy ataupun sebagainya adalah CIDB kerana CIDB telah pun menjalankan tugas sedemikian jadi kalau CIDB sebahagian dikutip oleh CIDB sebahagian oleh Kementerian Keuangan sebahagian oleh Kementerian Sumber Manusia maka tentu sekali pelarasan tak ada walaupun setiap bahagian setiap kementerian memperlihatkan kutipan yang bukan sejumlah yang besar tapi apabila digabung sebab semuanya ditanggung oleh kontraktor walaupun agensi ataupun kementerian yang berlainan yang membuat kutipan maka kita memang persatuan amat-amat berharap pertama kerajaan dan kita tidak menyekat asas kerajaan untuk menambah pendapatan pada kerajaan tetapi jangan sampai membeban dan memberi masalah kepada rakyat Hari itu saya macam seperti saya sebut tadi sekiranya kerajaan berhasrat untuk melaksanakan juga SST ni kita amat berharap serta bagi tempoh yang secukupnya yang kedua mengambil pendekatan yang sebaik mungkin we win situation. Kerajaan mendapat pendapatan dan rakyat pun tidak kebeban yang berterusan. Yang ketiga, kerajaan juga seharusnya membuat pelarasan semula. Se Apa ni, pembayaran cukai atau apa-apa levy atau semul ini dibuat pelarasan. Kalau CIDB yang terlibat dengan sektor bina buat kutipan semua berserah kepada CIDB. Hmm. Kalau ke Kementerian Kewangan biar Kementerian Kewangan. Kalau ada kementerian lain maksudnya biar ada perasan. Ini jangan setiap se kementerian membuat uh, membuat perancangan atau membuat pengurus takbirnya untuk buat kutipan daripada kontraktor dan nah, daripada pelbagai daripada pelbagai sudut kena cukai. Itu sebelum dikira, dikira lagi kalau ada lebihan dikenakan cukai pendapatan, cukai keuntungan berlebihan. Macam mana cukai lagi yang dikenakan? Jadi kita mengharapkan supaya kerajaan, kita tahu kerajaan memerlukan cukai daripada rakyat, tapi janganlah dalam sektor yang sama dikenakan pelbagai cukai dengan dalam pelbagai kaedah. Sebut tadi, terbaiknya bagi satu tempoh yang selesa kepada kontraktor-kontraktor untuk buat penyesuaian terutamanya apabila mereka menghantar sebut harga kepada tender Cinta. atau kepada kerajaan atau pihak swasta atau sesiapa saja mesti dia mengambil kira bebanan 6% yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan sebab itu saya sebut seboleh mungkin janganlah dikenakan kepada projek dalam pelaksanaan biarlah pada dikenakan kepada projek-projek yang baru dikeluar tender atau tersebut harga oleh pihak kerajaan atau mana-mana agensi atau pihak yang terlibat ok, pertamanya levy yang dikenakan oleh pihak CIDB itu jelas yang keduanya sebenarnya SST walaupun tak tersebut akan pembinaan kita pun telah dikenakan 8% sebab sebaran urus niaga kita telah pun akan melibatkan kenaan SST sama ada daripada pihak supplier daripada pada sub perusahaan kata, kata atas sesiapa saja yang berurusan dengan kita telah dicaskan SST sebanyak 8% dan juga begitu juga uh, jangan uh, cukai pendapatan cukai syarikat itu adalah perkara biasalah kita boleh terima perkara yang setelah berlaku dan ni saya difahamkan kemungkinan dalam masa terdekat juga dia akan dikenakan satu lagi iaitu kenaan uh, cukai stamp Uh, ni setiap pelantikan sub kontraktor ataupun apa-apa sajalah yang melibatkan dalam sektor pembinaan ini bila melantik pihak kedua mesti dikenakan pula cukat stamp dan mesti berdaftar dengan pihak LHDN ini merupakan satu cabaran biasa bukan cabaran biasa ia menjadi satu cabaran kepada kontraktor-kontraktor tempatan dan sepatutnya cabaran ini tidak menjadi cabaran sebab dalam peraturan uh, pelaksanaan projek-projek di Malaysia bagi sesiapa sahaja untuk melaksanakan kerja-kerja pembinaan mesti mendapat lesen daripada pihak CIDB dan ditambah pula dengan lesen taraf pembetulan daripada pihak PKK oleh itu sekiranya ada warga asing terutamanya pendatang tanpa izin yang mendapat projek ataupun diberi kontrak oleh pihak individu atau syarikat-syarikat tertentu ini adalah satu tindakan yang amat salah dan tidak seharusnya berlaku di bumi Malaysia kerana dengan jelas pelantikan kontraktor untuk untuk kepentingan desi quality dan juga kepentingan negara mesti pelantikannya dibuat kepada mereka-mereka mereka yang mempunyai kelayakan istilah kelayakan ialah mesti ada lesen CIDB berdaftar dengan CIDB dan sekiranya ini berlaku dan terus berlaku dalam industri pembinaan tentu sekali ia akan menjadi cabaran kepada kontraktor kontraktor tepatan kerana kontraktor asing mereka boleh menawarkan harga yang lebih rendah kerana mereka tidak melibatkan kos Dari segi urus tabi Overheadnya Dari segi uh, sewaan pejabatnya Cukar. Dari segi kenaan lesingnya Dari segi cukai yang akan dikenakan Contoh tadi SST apa semua Dia tak perlu bayar 8% nampak dia tak perlu bayar Sebab tu dia boleh menawarkan harga lebih murah Yang ketiga dia tidak ada penyeliaan Sedikit so, di sini sekali lagi Menjadi masalah kepada kita Ialah dari segi kualiti Pembinaan itu sendiri Lepas sebelum ni berlaku banyak berlaku keruntuhan Apabila sedang dalam pelaksanaan uh, kerja Terutama kerja-kerja maintenance Kerja-kerja repair ni Lepas uh, mereka tidak ada penyeliaan Daripada pihak sama pihak jabatan kerajaan Ataupun penyelia-penyelia projek tu sendiri Hanya mereka yang membina Mereka yang melihat Bahkan saya yakin Mereka tak ada pun disediakan plan Ataupun drawing Untuk mereka menjadi panduan dalam pembinaan tersebut jadi benarnya ini cabaran yang tidak seharusnya berlaku di bumi Malaysia. So demi yang ini pentingnya selain daripada immigration uh, pihak yang penting juga di dalam usaha untuk menyekat perkara ini supaya tidak lebih merebak lagi ialah penguasa tempat sama ada majlis daerah ataupun SAIDB itu sendiri mereka juga perlu memainkan peranan untuk memastikan contoh majlis daerah, apabila ada permohonan ubah suara rumah daripada individu, dia mesti meminta pihak yang buat permohonan menyertakan nama syarikat atau lesen yang akan melaksanakan projek tersebut jangan dia hanya meluluskan sekadar mengeluarkan permit, tapi tak ada nama kontraktor yang akan melaksanakan sebab itulah, lepas itu dia boleh latih sesiapa sahaja, maka penting eh, bagi pihak eh, majlis atau penguasa tempatan dia kena buat seperti pembinaan rumah baru Sekarang pembinaan rumah baru Apabila dia mahu nak mempermit Mesti disertakan nama kontraktor Yang berlesen Tetapi tidak berlaku dalam ubah suara rumah Atau bekerja-kerja maintenance Jadi saya harap perkara yang super dikuatkuasakan Sama dengan pembinaan rumah baru Bagi kerja-kerja ubah suara rumah Inilah langkah yang paling uh, Terbaik Yang boleh dilakukan untuk menyelamatkan Sektor pembinaan khususnya Kontraktor-kontraktor tempatan